Ramadan rakyat Palestin terus diduga. Rejim menyerang dan menahan penduduk Palestin yang berkumpul di Bab al-Maut atau Gerbang Damsyik 3 malam berturut-turut. Menurut agensi berita Palestin, Ma'an, tentera Zionis menggunakan gas pembedih mata dan bom untuk menyuraikan penduduk Palestin yang berkumpul untuk berbuka puasa di Bab al-Maut. Sekurang-kurangnya 6 pemuda Palestin ditangkap ketika pentupuran itu, manakala 3 lagi ditahan pasukan khas Israel yang menyamar. Keganasan terbaru itu berlaku selepas polis Israel menahan 10 penduduk Palestin dan mencederakan 20 yang lain di kawasan sama Ahad lalu. Konfrontasi bermula selepas rejim Zionis meningkatkan kehadiran pasukannya di kawasan itu sejak awal Ramadan dan menjadikan kawasan itu barak tenteranya. Gerbang Damsyik, salah sebuah pintu masuk utama ke kota lama untuk menyambut Ramadan.